Cikgu Share Tutorial. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini. Let's go to the tutorial. Dan jangan lupa tekan tombol notification. Bye. Penciptaan kredit berlaku apabila individu atau orang ramai menyimpan wang ke dalam bank dalam bentuk deposit semasa, dan seterusnya bank tersebut meminjamkan semula lebihan reserve kepada pihak lain atau pelanggan. Proses ini berterusan dan berulang-ulang. Sebelum membincangkan dengan lebih lanjut penciptaan kredit, kita akan lihat dahulu andaian-andaian. Andaian yang pertama adalah nisbah reserve tunai adalah 10%. Andaian kedua, semua lebihan reserve akan dipinjamkan. Andaian ketiga, semua deposit adalah dalam bentuk deposit semasa. Andaian keempat, semua urus niaga adalah menggunakan cek. Dan andaian kelima, tidak berlaku kebocoran wang tunai. Sekarang kita akan lihat bagaimana situasi kewujudan penciptaan kredit. Diandaikan seorang individu, yaitu individu Z, menyimpan sejumlah wang ke dalam bank A dalam bentuk deposit semasa. Diandaikan individu Z tersebut menyimpan wang sebanyak Rp1.000 ke dalam bank A dalam bentuk deposit semasa. Daripada wang sebanyak Rp1.000 tersebut, 10% yaitu sebanyak Rp100 adalah dalam bentuk reserve tunai. Ini karena telah diandaikan sebelumnya, yaitu reserve tunai adalah sebanyak 10%, yaitu sejumlah wang yang wajib disimpan ke dalam bank tersebut dan tidak boleh dipinjamkan kepada orang ramai. Sekarang kita lihat proses seterusnya. Oleh karena reserve tunai adalah sebanyak 10%, maka lebihan reserve, yaitu sebanyak 90% daripada Rp1.000 yang bernilai 900, boleh dipinjamkan kepada orang lain atau boleh dipinjamkan kepada individu lain. Diandaikan bank A meminjamkan semua lebihan reserve, yaitu sebanyak 900 kepada individu Y. Sekarang kita akan lihat proses seterusnya. Diandaikan individu Y menyimpan atau mendepositkan ke semua wang tersebut ke dalam bank B, maka individu Y menyimpan sebanyak Rp900 dalam bentuk deposit semasa ke dalam bank B. Dan daripada deposit sebanyak 900 tersebut, 10%, yaitu sebanyak Rp90 adalah reserve tunai yang wajib disimpan ke dalam bank B. Manakala lebihan reserve, yaitu sebanyak 90% daripada 900 yang bernilai Rp810, boleh dipinjamkan kepada orang lain. Diandaikan bank B meminjamkan semua lebihan reserve tersebut kepada individu X. Seterusnya, proses ini berterusan, dan kalau kita lihat, diandaikan individu X menyimpan semua wang tersebut ke dalam bank C dalam bentuk deposit semasa, yaitu berjumlah Rp810. Jadi kalau kita lihat, daripada jumlah simpanan sebanyak Rp810, 10%, yaitu bernilai Rm81, akan disimpan ke dalam bank C dalam bentuk reserve tunai. Dan lebihan reserve, yaitu sebanyak 90% daripada Rp810, yaitu bernilai Rp729, boleh dipinjamkan kepada individu lain. Diandaikan bank C meminjamkan semua lebihan reserve, yaitu Rp729 kepada individu W.
Keadaan ini akan terus berulang, tetapi dalam perbincangan ini kita hanya membincangkan sebanyak 3 peringkat sahaja. Sekarang kita akan lihat kunci kira-kira bagi bank A, bank B, dan bank C. Kita akan bincangkan dahulu kunci kira-kira bagi bank A. Sebelum itu kita akan rujuk semula situasi kewujudan penciptaan kredit secara ringkas. Individu Z menyimpan sejumlah wang dalam bentuk deposit semasa kepada bank A, yaitu sebanyak 1.000 dan 10% adalah dalam bentuk reserve tunai, manakala lebihan reserve 90% dipinjamkan semula kepada individu Y. Sekarang kita lihat kunci kira-kira bagi bank A. Berikut merupakan kunci kira-kira bagi bank A, yaitu bahagian sebelah kiri adalah aset dan sebelah kanan adalah liability. Di bawah aset ada reserve tunai dan pinjaman, manakala di bawah liability adalah deposit semasa. Sekarang kita lihat bagaimana bank A mencatatkan kunci kira-kira. Merujuk kepada anak panah, kalau kita lihat di bawah liability adalah deposit semasa daripada individu Z yang bernilai sebanyak Rp1.000. Ini bermakna oleh kerana bank A telah menerima deposit semasa daripada individu Z, maka ini akan menjadi liability kepada bank A dan dalam bentuk deposit semasa Z, yaitu Rp1.000. Seterusnya, pada bahagian aset, kita akan lihat bank tersebut telah menerima Rp1.000 dan kalau kita lihat sebanyak Rp100 adalah dalam bentuk reserve tunai yang tidak boleh dipinjamkan, manakala oleh kerana bank A telah meminjamkan semula semua lebihan reserve kepada individu Y, maka di bawah aset akan dicatatkan pinjaman Y sebanyak Rp900 dan kalau kita lihat jumlahnya adalah Rp1.000, yaitu bersamaan dengan deposit semasa daripada individu Z. Kita lihat pula kunci kira-kira bagi bank B. Ini adalah kewujudan situasi bagi 2 peringkat, yaitu daripada individu Z kepada bank A dan seterusnya daripada individu Y kepada bank B. Sekarang kita akan lihat bagaimanakah kunci kira-kira bagi bank B, yaitu oleh kerana bank B telah menerima deposit semasa sebanyak Rp900 daripada individu Y, maka di bawah liability akan dicatat deposit semasa Y. Lihat anak panah, deposit semasa Y dan bernilai sebanyak Rp900. Seterusnya, di bawah aset, bank akan mencatatkan reserve tunai sebanyak Rp90, yaitu 10% daripada Rp900, maka nilainya adalah Rp90 dan oleh kerana bank B meminjamkan semua lebihan reserve kepada individu X, maka di bawah aset akan dicatatkan pinjaman X merujuk kepada individu X, yaitu bernilai sebanyak Rp810. Dan kalau kita lihat jumlah adalah Rp900 bersamaan dengan jumlah deposit semasa Y. Sekarang kita akan lihat bagaimana bank C mencatatkan kunci kira-kira. Sama seperti bank A dan bank B, ada aset dan liability. Jadi kalau kita lihat individu X tersebut menyimpan ke dalam bank C dalam bentuk deposit semasa, yaitu berjumlah Rp810, maka kalau kita lihat oleh kerana bank C menerima deposit semasa daripada individu X, maka dicatatkan di bawah liability deposit semasa X berjumlah Rp810. Kemudian kalau kita lihat di bawah aset sebanyak Rp81, yaitu 10% adalah reserve tunai dan lebihan reserve akan dipinjamkan kepada individu W bernilai Rp729 dan jumlahnya adalah Rp810. Kalau kita lihat, ini adalah bagaimana bank mencatatkan kunci kira-kira setelah menerima deposit semasa daripada setiap individu. Kita sudah membincangkan
kunci kira-kira bagi bank A, bank B, dan bank C. Sekarang kita akan lihat proses penciptaan kredit, yaitu rumusan kepada kunci kira-kira bank A, bank B, dan bank C. Kita boleh rujuk jadual di sebelah kiri. Proses penciptaan kredit. Ini adalah jadual proses penciptaan kredit bagi sistem banyak bank. Kita akan lihat ada 4 kolom. Di bawah bank adalah ada bank A, bank B, dan bank C. Dan yang paling bawah adalah jumlah. Kemudian kolom kedua adalah deposit semasa, RM. Kolom ketiga reserve tunai, RM. Dan kolom keempat adalah pinjaman. Sekarang kita akan lihat bagaimanakah berlakunya proses penciptaan kredit. Oke, sebelum itu kita rujuk semula kunci kira-kira bagi bank A. Cikgu letakkan di sebelah kanan untuk memudahkan perbincangan agar kita tidak perlu ulang-alik melihat kunci kira-kira yang dicatatkan oleh bank A. Sekarang, daripada kunci kira-kira bank A, lihat anak panah, maka kita akan masukkan di bawah bank A. Oke, jadi kalau kita lihat, deposit semasa adalah sebanyak Rp1.000. Lihat, boleh rujuk kepada kunci kira-kira bank A. Deposit semasa adalah Rp1.000. Seterusnya, reserve tunai adalah Rp100, yaitu 10%. Dan seterusnya, pinjaman adalah Rp900. Seterusnya, kalau kita lihat, peringkat kedua, yaitu bank B, kita boleh rujuk kunci kira-kira bank B. Kita akan masukkan nilai pada bahagian bank B. Lihat, di bawah kunci kira-kira bank B, deposit semasa Y adalah 900. Maka kita akan masukkan deposit semasa adalah 900. Kemudian seterusnya reserve tunai adalah sebanyak 90. Ini merujuk kepada 10%. Reserve tunai adalah 10% daripada deposit semasa dan semua lebihan reserve dipinjamkan, maka lebihan reserve adalah sebanyak Rp810, yaitu di bahagian pinjaman. Kemudian bagi kunci kira-kira bank C, kita lihat kunci kira-kira bank C. Pada peringkat ketiga, kita akan masukkan merujuk kepada kunci kira-kira bank C. Di bawah deposit semasa, proses penciptaan kredit di bawah deposit semasa untuk bank C adalah Rp810. Seterusnya reserve tunai adalah Rp81, yaitu 10% daripada Rp810. Dan seterusnya pinjaman adalah Rp729. Kita boleh lihat. Ini sebenarnya boleh lihat anak panah dari mana datangnya nilai-nilai tersebut. Dan kalau kita lihat, proses ini tidak berhenti setakat 3 peringkat atau 3 bank, tetapi akan berterusan, berulang sehinggalah semua lebihan reserve dipinjamkan dan tidak ada lagi lebihan reserve yang boleh dipinjamkan. Maka kalau kita lihat, proses ini berterusan. Lihat titik-titik di sana itu menunjukkan proses ini berterusan dan kita akan dapat satu nilai di bahagian paling bawah. Sekarang kita lihat, ada ruangan kosong bahagian jumlah dan kalau proses ini berterusan, apabila dijumlahkan kita akan dapat satu nilai di sana. Tetapi ini akan mengambil masa yang sangat lama kalau kita teruskan pengiraan melalui jadwal. Tetapi ada satu kaidah yang lebih mudah, yaitu dengan menggunakan rumus. Oke, sekarang kita boleh hitungkan jumlah bagi deposit semasa, jumlah bagi reserve tunai, dan jumlah pinjaman dengan menggunakan rumus. Sekarang kita boleh lihat contoh pengiraan, rumus pengiraan di sebelah kanan. Lihat di sana, jumlah deposit semasa bersamaan dengan deposit semasa awal bahagi nisbah reserve. Maka kalau kita lihat, deposit semasa awal adalah Rp1.000 dan nisbah reserve adalah 0.1. 0.1 ini merujuk kepada 10%. 10/100 bersamaan dengan 0.1. Maka kalau kita hitung, jumlah deposit semasa adalah Rp10.000 dan kita boleh masukkan, lihat anak panah, daripada pengiraan RM 10.000, kita akan masukkan ke dalam jadwal proses penciptaan kredit sebanyak 10.000.
Sekarang kita akan hitungkan pula jumlah reserve tunai. Maka rumusnya adalah jumlah reserve tunai bersamaan dengan reserve tunai awal bahagi dengan nisbah reserve. Dan kalau kita lihat, reserve tunai awal adalah Rp100 dibahagi dengan nisbah reserve 0,1, maka kita akan dapat Rp1.000, RM1.000. Dan ini kita boleh tulis di bawah jumlah untuk reserve tunai dalam proses penciptaan kredit. Boleh lihat jadwal. Kita boleh lihat anak panah di sana. Dari mana datangnya Rp1.000 itu adalah merujuk kepada pengiraan jumlah reserve tunai. Dan seterusnya kita akan hitungkan pula jumlah pinjaman. Maka rumus bagi jumlah pinjaman adalah bersamaan dengan pinjaman awal bahagi nisbah reserve. Maka pinjaman awal adalah Rp900 dibahagi dengan nisbah reserve 0,1, maka kita akan dapati jumlahnya adalah Rp9.000. Maka kalau begitu, dalam proses penciptaan kredit jadwal di sebelah kiri, kita lihat masukkan nilai Rp9.000 yang datangnya daripada pengiraan jumlah pinjaman. Penghitungan ini menunjukkan atau menggambarkan bagaimanakah bank perdagangan dapat melakukan proses penciptaan kredit berulang kali ganda bergantung kepada andaian-andaian yang diberikan, yaitu semua deposit ada dalam bentuk deposit semasa, kemudian semua lebihan reserve adalah dipinjamkan dan tidak berlaku kebocoran wang tunai.